Okay then. Alright, so um, kita pergi kepada bahagian pertama of the counselling. Alright. Now, tahap counselling di sini boleh dibahagikan kepada a few. Tahap pertama itu adalah tahap peralihan. Di bawah tahap peralihan ni kita ada 3 bahagian yang sangat penting, iaitu storming, norms and norming. Okay, di sini kita kena bezakan what is this three. Kalau tiga benda ni kita dapat bezakan, so membina report sesi pertama itu mudah untuk kita. Okay. Now, let's see. What is about storming, norming, and norms? Okay. You see, mengikut tahap peralihan, mengikut GASTA, ialah satu proses awal ke arah tahap seterusnya, iaitu proses tindakan. It's more on self-disclosure. Kita selalunya kata tahap peralihan ni sebagai sesi membina report, sesi pertama. Okay, normally kalau kita membuka klinik kan, nanti kita semua akan menjadi kaunselor berdaftar. Alright, kita boleh je buka satu klinik untuk kaunseling, katalah kaunseling AIN, you know. So bila orang datang atau kita dipanggil untuk, atau orang datang untuk buat sesi counselling group itu, selalunya apa saya cadangkan, you know, when you go to clinic, dia ada satu macam card yang suruh fill up female, male, race, you know. So apa salahnya kita pun ada benda tu, and dalam card itu kita bubuh perkara yang hendak dibincangkan. I try not to use a very negative word sebab isu yang hendak dibincangkan atau masalah yang hendak dibincangkan. So, dua benda ini dia nampak seseorang itu dia jumpa kaunselor bila dia ada masalah sahaja. So, saya tak ada masalah, saya tak payah pergi jumpa counselor. When you are little stressed, I mean, it depends on the individual. Some people say, aku ni pening lah, you know, and they want to talk to somebody. Tapi some people, dia rasa macam, normal. And then they simpan, lepas tu dia burst out, okay? Alright. That is considered about tahap yang lebih conflict already. But still, to avoid this, we can always start to say that counselling ini bukan untuk orang yang bermasalah saja. It's kind of sharing. In UK and US, dia macam manusia ni tak ada masa untuk sit and talk to each and everybody. The lifestyle is too fast. Everything is, you need to do it too fast. And you come back, you have too many work to do. Jadi mereka memerlukan seseorang untuk dengar. And they pay very high to counselors. In UK and US, counselors punya earning, pendapatan dia jauh lagi tinggi daripada mana-mana profession. Because they want somebody to just listen. And they want, some of them, they come, they cakap. Lepas tu dia kata, okay, I'm leaving. I'm done. You know? So, in that case, membina report itu, before we start on the first sesi, why not we have satu card supaya kita nampak apa yang dia nak bincangkan. Kalau kelompok, nanti kita group out. Contoh ni dia nak bincangkan tentang addiction. Okay, kita tak tahu sekarang addiction sebab benda tu bertulis. Kita tak tahu dia addiction towards what, rokok ke, dadah ke. So never mind, kita asingkan kad itu, addiction apa-apa, and we call them for an interview first, you know. I would like to talk to you about, you know, your interest that plan to have group counselling ni. Kita interview dia sikit lah secara casual. So bila kita dah dapat tahu sedikit informasi, baru kita groupkan. Dalam kategori anda bekerja dalam organisasi, tak perlu risau. Itu bagi yang saya explain tadi adalah untuk perseorangan. Bagi yang bekerja dalam organisasi, contohnya saya bekerja di sini. So, my client going to be student. So, di sini saya tak begitu fokus sangat on dengan isu yang anda dibincangkan atau perkara yang anda dibincangkan. Definitely going to be something related to
pembelajaran dan pengajaran, then the age group will be mahasiswa dan mahasiswi. Yet if I try to do this kind of card, maybe I can actually focus secara mendalam perkara yang hendak dibincangkan. Okay. Contohnya kalau anda bekerja dalam refugee center, refugee itu kan pelarian. Jadi memang dia punya perkara yang dia akan bincangkan adalah refugee punya perkara-perkara. Atau anda dipanggil ke pusat-pusat NGO. NGO itu deal tentang mangsa-mangsa rogol contohnya. So dia punya fokus kita dah tahu, group punya fokus. So yang itu kita tak perlu risau. Tapi risaunya bila klien datang voluntary and kita buka klinik and kita nak buat group, macam mana kita nak kelompokkan dia. So that's one of the way of doing card system. Not all the counsellors will do that, you know. After that, dalam card tu juga kita boleh je masukkan what you like, what you don't like. Contohnya warna yang disukai, warna yang tidak disukai. Bila warna yang disukai itu, kenapa kita tanya warna yang disukai, makanan yang disukai? But because you know sometimes, alright, what will happen is kadang-kadang klien rasa macam buntu lah, and they don't like of purple color. Let's say kita punya bilik itu purple color, so we shift the client into some other area. So these are the things that benda kecil tapi kadang-kadang boleh jadi sensitif tau. And then let's say client moody atau kita mendapat client yang resistant. Di sini resistant ni maksudnya klien yang banyak kekangan. Kita tanya A, dia tak jawab. Kita tanya sampai Z, dia tak jawab. Rasa macam nak goncang dia aja. Buka mulut. Cakap. You know. Some of them can be very quiet. You know, they just look at you. Anggo-anggo. Tidak geleng. Tidak, you know. They'll be like, diam. Pause. Pin drop. Silent, you know. So, this kind of client, kita kena cari dia punya interest and move on. Kalau dia suka, contohnya, niat kita, dia nak buka mulut dan bercakap. Jadi kalau dia tulis kat sana, dia suka KFC. So what we can do is, kita kena invest lah. Bila kita nak belajar sesuatu, kita kena rajin melabur. Rugi tu rugi, tapi always remember, dalam melabur untuk menuntut ilmu, dia tak rugi. So we try and error. Dulu pernah juga saya beli KFC dalam seketul macam tu. Saya letak bawah aircon tu. Jadi bila dia masuk dalam bilik tu, dia rasa bau KFC tau. Lepas tu dia punya mata naik, dia pandang kiri kanan. Budak resistant ni 4 sesi tak cakap-cakap. Saya pening dah 4 sesi pun tak nak buka mulut. Tapi dia individu lah. Then I was like, saya dah cukup sabar ni. Macam saya rasa saya tak sabar lagi. Manusia yang paling tak sabar dalam dunia ni saya lah saya rasa. Lepas tu I thought, okay, this is the last try. And then muka dia berubah. She started looking around and then I said, any problem? How can I help you? Then she's like, no, the smell, it's different smell today. So, dia dah buka mulut. Dulu, benda good morning pun dia takkan cakap punya resistance. Saya tak tahu kenapa dia punya resistance. So, then I say, really? What smell ya? I don't find any difference. No, it's like chicken smell. Chicken? Then, saya punya muka macam chicken. Then she was like, yeah, you know, it's... Okay, biar saya tunjuk muka saya. How's the reaction? Najha, kenapa senyum? Okay. Reaction saya buat chicken. Then she was like, yeah, it's chicken, you know, chicken. What you mean chicken, you know? This kind of reactions will make them to share more. And they started to talk to me like, you know KFC? I say, I'm vegetarian, I do. Oh, that's so
So unfair. You don't know KFC is just a fast food outlet. Siapa dah tahu KFC kak? I pretended that I don't know. Because saya nak bagi dia menang. Saya nak bagi dia cakap. Walaupun hari itu tak ada kena mengena dengan sesi. And finally, she started talk and talk and talk. This is what we call free association in psychoanalysis. Teknik free association, kita bagi klien itu cakap aja apa yang dia nak cakap. Alright? So, benda-benda macam ni lah kita kena explore sikit. The card will membantu. Okay? Kenapa video ni tiba-tiba buka, tiba-tiba tutup? Right? Okay, now the next slide. Let's see. There are so many other definition on this peralihan. You can read. Anda kena baca dan tanya saya. Dia ada banyak apa ni singkatan if you tak faham. Okay, all this yang macam saya bagi warna lain, it's very important notes. Okay. Kalau anda tak faham, nanti baru tanya. Okay, now. Dia kata peralihan ni, berapa sesi boleh kalau group kan? Sometimes kita ambil 12 orang. Jadi sesi pertama, kedua kita tak done tau nak habis. Dia boleh aja pergi 3. Tapi normally kita tak bagi dia pergi 3. Kita habiskan dalam 2 sesi. So kalau hardcore di sini correctional client. Pengguna dadab, penghuni penjara, semua-semua itu, try not to have 12. Dia sakit badan tau. And try to have facilitator, co-facilitator. Always remember, kita counselor ni bila mendengar, orang kata mendengar tu senang. Ya memang senang. Tapi what will happen is kita absorb dia punya masalah. Kita jadi penat tau, kita jadi letih. If you don't sweat it out di sini maksudnya apa jua aktiviti yang mengeluarkan peluh. Kalau aktiviti itu tidak mengeluarkan peluh, kita tak lepaskan energi, stres itu simpan dalam badan kita, itu yang badan kita sakit lah, kita tak dapat tidur lah, atau kita sendiri rest sampai overeating, and we might collect some other illnesses macam pressure lah, diabetic, you know, this kind of thing. So always remember, contohnya semalam, the class supposed to finish 5:30, but I ended the class bincang-bincang lah, ini master's class, you know, dengan polis-polis semua tu. So rancak berbincang, last kikap, you know, it's terpaksa berhenti dekat pukul 7. Masih perbincangan masih on lagi. Sebab kita nak solat kan, rakan-rakan kita nak solat dan dia dah terlajak. So after that 7, bayangkan benda start at 9 o'clock, you know. I give a gap of 2 hours in between. Tapi I was doing something else with my laptop. And the 2 hours just fly like that. And they came in and we continued. It was an international discussion with Pakistan something, penjara Pakistan. And then pukul 7 tu saya rasa macam mengantuk, nak terus tidur. Saya tak larat nak bangun dan masuk dalam kereta. Tapi you know what I did? I told myself, no, you can do it. I just use my shoes, but saya tak dapat jogging. Rasa macam tak dapat angkat diri tu. What I did, I brief walk. Malam tu pukul 7:30 mula and habis like 9:30. And tak berpeluh banyak pun, berpeluh sikit lah. And when back home, pin drop silent sleep, you know. So you need to sweat it out sebab kalau tidak kita akan collect stress and kita akan sakit. So perjumpaan pertama boleh 2 hingga 3 kali. Kalau boleh deal dengan orang-orang macam kes-kes yang berat ni, janganlah sampai ambil 12 orang dan tolong ada co-facilitator. Kita kata 6 dah cukup lah. Saya kalau 4 pun dah berat tu. Dia berat sebenarnya kalau deal dengan kumpulan-kumpulan yang crime rate lah. So and then kita sebagai facilitator, kita kena tunjukkan sifat yang macam
terbuka sikit and open-minded. Walaupun kita bukan open-minded, tapi dalam ketika kelompok tu bila facilitate, kita kena tunjuklah open-minded. And then bagaimana kuasa dan pengawalan, kita jangan use all this power and control towards the group. Walaupun group kita perlu tunjuk tapi secara tidak langsung. Contohnya bila datang lewat, kita kata okay, kita tengok peraturan kalau lewat apa, first warning, second warning, third warning, okay, kita suruh dia menyanyi. Ataupun dia terpaksa balik sebab kumpulan dah mula, sejam dia lewat, sejam tak boleh masuk dalam kumpulan. So benda-benda ni akan membuatkan dia, dia ada beza di antara hukuman dan denda. Hukuman adalah berbentuk sakit terhadap fizikal. Contohnya kita pukul. Bila pukul kita sakit kan? So hukuman sebatan, hukuman tali gantung itu adalah hukuman. Tapi kalau kita kata denda, denda tu adalah macam kita bayar, okay, sebab tu mahkamah kata denda RM5,000 dan penjara 1 bulan. Okay, contohnya. So yang itu kita tak kata hukuman tau. Yang itu kita kata denda. Dengan kawan pun kalau kita suruh dia ketuk ketampi, hari ni anda kena belanja saya sebab you kalah. That is denda. So bezakan denda and hukuman. Now, comes to storming. Storming ni actually dia ada primary and secondary issues. Okay, dia ada primary tension, secondary tension. What is the difference between primary and secondary tension? Now, kita pergi kat sini. Ya. There's one slide I've prepared for you. What is primary and secondary? Okay, let's look from the very early stage. Primary and secondary ini, primary dia, okay, ia merupakan satu peringkat yang penuh dengan konflik dan kebimbangan. Ahli-ahli kelompok akan berusaha untuk mengatasi kebimbangan ini. That means mula-mula nak start sesuatu kelompok itu, kita akan kata, macam manalah kaunselor tu. Macam contohnya, anda nak masuk kelas dia, macam manalah Dr. Sarala, macam manalah dia akan ajar, macam manalah gaya dia. That's your primary tension. Tension pertama tu, alright? Akan tetapi sekiranya proses ini ditangani dengan baik, ia merupakan satu peringkat yang produktif. Okay? So dalam kelas ni kita dah tahu macam mana gaya you all, gaya saya, then we try to give and take. We try to like doktor macam ni ada yang nada berbentuk irama lah, atau ada yang nada berbentuk manja dengan saya. Walaupun saya marah-marah ke dia manja sebab dia dah tahu gaya saya. Ada pula yang rasa macam okay, gaya Dr. Sarah ni tak boleh. Rasa macam aku pening, So the tension is still there. It doesn't mean saya tak boleh paksa orang untuk suka dekat saya atau saya tak boleh paksa semua cintakan saya. It's sometimes it come from the client itself. Kalau client reject kita, kita terima keadaan saja. Alright, walau bagaimanapun ada juga di dalam kalangan ahli-ahli kelompok yang akan menghadapi kesukaran menangani konflik yang berlaku dan ada juga yang tidak akan mengendahkannya. Ketua kelompok haruslah membantu ahli-ahli mengenal pasti dan menangani kebimbangan. Dan can you see the word resistant di sini? This is what yang tadi saya cerita, resistant. Alright, so ahli kelompok mungkin merasa bimbang dan interaksi yang diwujudkan. Ini kerana mereka rasa takut akan hilang kawalan. Okay, this is the secondary. Okay, fear and losing control. Right?
So, in order to that, okay, proses ini boleh dikatakan satu proses di mana perasaan dan emosi ahli kelompok masih belum stabil. Okay, di sinilah sebab tu kita ambil sesi 1 dan 2 betul-betul untuk reject primary and secondary tension tu untuk dia macam betul-betul keluar daripada benda tu supaya dia boleh meneruskan perbincangan dalam kelompok. Dia boleh aman dan damai. Kalau dia masih macam tak boleh juga, then it's very, very difficult for us to move on with the kelompok. Okay, kelompok ni actually easy, tapi dia punya the way kita nak bawa dia ke sukses tu berat juga, you know. And then kuasa dalam kelompok ini dia boleh dipengaruhi dalam 3 keadaan, iaitu kuasa maklumat, kuasa pengaruh, kuasa autoritatif. Okay, kuasa maklumat ini it's more to informational power. Okay, ia lebih kepada ahli bermaklumat berpengetahuan akan memperoleh kuasa dalam kelompok. Contohnya, all the time they will be dominating. Dia akan cuba, apa kita tanya, dia lah orang pertama nak jawab. Dia lah orang pertama sebab dia tahu. Jadi orang lain dia kena ingat, aku ni bodoh. Jadi di sanalah facilitator, dia kena memainkan peranan yang sangat penting untuk, okay, let's check on B contohnya. Walaupun kita tahu A itu dia tahu maklumat itu, tapi kita tak nak dengar maklumat dia. Bukan kita tak nak dengar, but we want to give sense of belonging, orang kata. Sedikit keutamaan, sedikit pride, ego itu kepada orang lain supaya dia feel bahawa dia pun bagus. Alright? Now, kuasa pengaruh dan influential power ini merujuk ahli yang pandai memujuk, memanipulasikan ahli-ahli yang lain dengan meyakinkan mereka bahawa tindakannya adalah benar dan memperoleh kuasa dalam kelompok. Dia macam ni, kadang-kadang ada orang tu kata, hujanlah tadi. Kalau dia tersilap cakap, bila kita tengok mana ada, aku tak ada pun, dia kata, oh, I try to tell you, hujan tadi tu macam semalam tu, pagi tu, sebelum saya datang kelas tu hujan. Mungkin kebetulan semalam pagi tu hujan. They try to manipulate. They just don't want to give up. They just don't want to say sorry and move on. Ini ramai di antara orang Asia ni mempunyai sikap macam ni. Tak nak mengaku kesalahan. Always remember, kalau dengan saya lah, you say sorry and move on. You need to learn, bila kita nak menjadi profesional atau kita nak menjadi leader sesuatu, kita kena pandai berucap 3 benda. Sorry, thank you, welcome. And then I just wanted to educate you all, bila ni you kata morning doctor kan? Don't say morning, it should be good morning. Morning itu apa tahu? Kalau English, morning prayer itu dia ada satu prayer pengebumian. Helen, am I right? Are you Christian, Helen? Herlin, I think. Herlin, right? Herlin from Sabah, kan? Ya, doktor. You are Christian, right? No, Islam. Apa? Saya Islam. Sorry? Saya Muslim. Oh, Saya you're Islam. Muslim. Okay, who is Christian here? Siapa Christian dalam kumpulan ni? Ada tak orang Christian? Tidak, okay. Tak apa, nanti siapa? Tak ada, okay. Tak apa, nanti you browse and see. Tak silap saya when you say morning, morning itu satu morning prayer untuk funeral punya morning tau. So that's why if you talk to this English people, I mean the Christian people, they're very sensitive. You need to pronounce it good morning. Kalau macam orang India, kita panggil Vanakkam. Vanakkam itu macam consider macam salam, okay. Salam sejahtera contohnya. So salam sejahtera ni anda boleh guna pagi, petang, malam, tengah hari. So you don't bother, we don't bother of like looking at our time and wishing.
Tapi kalau if you want to wish like specifically like good morning, good afternoon, good evening, you need to be specifically check on the time because some people are sensitive on this. Dia ada banyak benda tau. Contohnya kan, saya nak tanya, berapa orang dalam kelompok ni suka sunset? Matahari terbenam. Dia ada dua macam ni. Jika anda diberi peluang untuk melihat matahari terbit atau terbenam, berapa orang suka terbit dan berapa orang suka terbenam? Say something. Terbit. Terbit lagi. Terbenam. Terbenam matahari. Okey, cuba okey. Yang terbenam berapa orang tadi? 2 Kalau terbenam lagi satu suara kata 3. Boleh tak? You tengok siapa paling tinggi. Terbenam dah 3 tadi Terbit kata. So terbit kedua. You see kalau when you do voice terbit ketiga, terbit keempat. We want to see how many of you. Next. Atau ada yang tak suka semua dua-dua ni. Menyusahkan. Ada 35 orang, 5 orang aja baru jawab. Benda kecil pun tak nak jawab. Mereka jawab dekat chat kata. Mana? Okey, cuba tengok. Sikit aja aku tengok dia jawab. Okay. So, you see, most of us, I also love matahari terbenam. It's beautiful, but nothing can beat matahari terbit, especially dekat mountain. The best that I've seen is Kota Kinabalu, Sabah. I ran up to the hill, low peak hill, make sure myself was there around 5 a.m. to see the matahari terbit. And it's a bola api yang dia sejenis bola api yang macam lari lepas tu tap dia berhenti dekat satu sudut and dia memancarkan sinarannya. It's very beautiful. However, ada teori di sini orang yang suka tengok terbenam ni dia tak ada move on in life. Itu aja dia dah set dia punya tu itu. Yang rises ni yang suka tengok sunrise ni dia ada every day dia think of something to move on and move on and move on. Dia tak kata that's it. Dia tak mengalah. They want to rise. Dia hendak membangun. You know, itu ada satu teori lah. So indirectly nanti check on yourself. Who you are. Kalau kita ke sunset, saya kadang-kadang mungkin that bukan sebab kita suka sunset kita jadinya begini, tapi tingkah laku kita itu yang membuatkan kita suka set. So you need to go backward, you know. It is not sunset come first. It's the tingkah laku come first. So saya memang mempunyai tingkah laku yang macam sudahlah, aku dah pasrah ni. Cukuplah, aku dah penat ni. So that is sunset people. If a people going to say that, okay, don't give up. Tomorrow we try this. We cuba ni pula, tak apa, tak dapat tu, tak apa, kita cuba ni pula. These are the people, sunrise people. So check yourself who you are. Tanya karakter itu dan compare dengan this theory sunset and sunrise. Right? Did you get my point? Alright. Yes, yes, doktor. Okay. Yang ketiga adalah kuasa otoritatif. Otoritatif ni senang, ada satu orang tu dominan. Selalunya saya dah kata dalam last class, bila kita kata ketua kelompok, secara tidak langsung ego dia akan tinggi lah. Dia cuba kontrol. So we try to manage all these 3 faktor dalam kelompok. Working through storming. Okay, bagaimana kita nak working through storming? Kita boleh ada intervensi, kita boleh ada macam-macam aktiviti supaya kita jelekitkan mereka, kita ada buat kelompok tu sense of belonging, macam rasa macam kesian dekat orang tu, rasa macam
nak membantu, macam kumpulan tu rasa, oh kita ni keluarga, kita kena care, kita kena ambil berat di antara satu sama lain. Okay? Now, bila dia dah move on, bila kita move on dalam sesi pertama ni, peralihan ni, dia ada dua cara mendapatkan maklum balas daripada kumpulan. Whether kumpulan ni boleh diteruskan atau tidak. Satu secara informal dan satu secara formal. Informal of course tidak berstruktur, iaitu menerusi dia punya verbal, gaya percakapan, gaya interaktif. Kalau ada orang dah instead of 8.30, 8.15 dia dah tunggu, that means they like the kelompok. Kalau like 8.30, pukul 9 baru masuk lah, dia macam tak ada interest. Formal of course menerusi tulisan atau kita tanya one by one, what do you think and etc. Okay, as a result of the storming ni, okay, kita dapat pecahkan semua limitasi-limitasi di dalam individu itu sebab dia individu itu baru bertemu. Okay. Now, pergi kepada norms and norming. Perbezaan di antara norms and norming senang sahaja. Norms ini dia melihat pengharapan tentang tingkah laku ahli kelompok yang seharusnya atau tidak seharusnya berlaku. Ianya berasaskan input daripada setiap ahli. Okay. Norms ni lebih kepada tingkah laku ahli itu. Setiap individu punya tingkah laku. Norming ni dia lebih kepada tingkah laku kelompok itu sendiri. The sense of belonging, the sikap yang dia kata kekitaan. Kita ada identiti. Kita, bila dikurunkan kita aja, dia dah menerima kelompok itu, makanya norming status kita berjaya membentuk norming status. Tapi kalau dia masih kata saya, that means dia masih lagi dalam kategori norms. So kena faham norms and norming ni supaya dalam kelompok tu ada sense of belonging and dia dah rasa dah boleh dah, this is my group. Kita dah habis dah that pecahan norms and norming. Okay. Okay, di sini macam mana kita nak bagi dia delegate dalam kelompok itu, kita boleh bagi beberapa task processing macam tugas utama dalam norming untuk mendapatkan persetujuan ahli-ahli dalam membentuk norma. That's why I say bentuklah peraturan. Kalau buat silap, nak bagi denda apa. You know, that is perbincangan dalam kumpulan. Itulah yang akan berlaku bila kita ada norming. Okay? Now, and norming juga dia menggalakkan ketua mahupun ahli kelompok boleh menggalakkan proses norming ni. Dia tak semestinya datang daripada seorang facilitator ataupun ketua kelompok. Dia dah bentuk kekitaan tu, jadi the whole group find that dia bertanggungjawab kepada kumpulan tersebut. So dia membantu di antara satu sama lain. Alright, menyokong. Okay, there are a few things that you can see in norming, menyokong. So di sini dia akan ada peneguhan, supaya galakkan, motivasi supaya kita teruskan kumpulan ini dan bekerjasama dalam kumpulan, menunjukkan perasaan semua-semua itu adalah empathy. Kita berasa empathy sangat. Lepas tu bila the facilitator sepatutnya kena apa-apa jua berlaku. Kumpulan ni biasalah. Dalam keluarga pun kita ada do's and don'ts. Jadi bila kita ada macam sedikit nampak tu sedikit perselisihan tu, kita try to facilitate. Kita try to amankan dengan keadaan yang menyenangkan. Kita tak nak macam okay, dia buat macam ni, kita nak denda. Kita tak nak. Okay, pendedahan kendiri, self-disclosure. Okay, there are a few things that you need to be careful. As a facilitator, kita boleh dedahkan contoh-contoh kita punya pengalaman. Tapi jangan one day pendedahan yang kita yang bagi itu untuk memupuk atau memotivasikan klien. They might say contohnya kan, kita kata saya pun mangsa rogol dulu. Contoh program adalah Oprah Winfrey. Tapi setakat ini tak ada orang lah yang memburukkan Oprah. But beliau merupakan salah seorang mangsa rogol juga. And how she develop, people see how she develop motivasi and membangun, dalam
um, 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 dalam dia punya career, you know. So tapi ada orang dia akan, kalau kita dah cerita-cerita ni, katakan kita stres, dia akan kata dia ni dulu kan mangsa rogol, sebab tu dia sekarang ni dia masih ada stres itu kot. Dia try to dig balik yang lama-lama. So careful in sharing. Kita kena berpada-pada dalam kongsi pengalaman kita. Tapi di antara kelompok itu kita galakkan dia punya self disclosure. Kalau dia rasa kelompok itu tak selamat, then it's up to the kelompok untuk share. Okay, kita tak boleh paksa, right? So there are a few things untuk peralihan, ciri-ciri peralihan. Okay, di sini can you see? I've clearly stated here primary and secondary station. Primary adalah permulaan awal, seperti mana yang bila kita datang, how is the kelompok and everything. Secondary is kesinambungan keadaan kebimbangan atau konflik yang berlaku apabila adanya interaksi. Alright, when they already started the kelompok, bila ada macam, awak tak menghormati saya suara dia tinggi kan, suara tinggi terhadap saya and all those stuff. Okay. Konflik dan usaha untuk mengawal kuasa di sini, kita ada beberapa intervensi atau interaksi yang boleh dilakukan oleh facilitator, iaitu contohnya Kore sendiri berpendapat tahap peralihan, tahap di mana banyaknya berlaku interaksi berbentuk negatif seperti komen yang diberikan. Normally the first session tu kita it's better to have a negative kind of input dalam sesi peralihan atau sesi pertama supaya kita dapat baca tentang klien kita, daripada kita dah terus sampai sesi ketiga dah masuk dalam faktor macam after peralihan kita ada sharing masalah. Ni kita nak bincang masalah. Masa tu kalau kumpulan burst out susah. Kalau masa ni dia burst out, dia gaduh ke apa ke, kita try to amankan, kita try to patch them back, try to bina that keamanan dalam kelompok. Kalau benda tu tak jadi, kalau dia kata okay, I don't like this group, I don't want to come, then kita biarkan. Kalau dia jadi, then kita dah tahu apa sikap-sikap mereka. It's better to have little fight in the peralihan actually. Alright, okay. Now, when it comes to penentangan dalam peralihan, what will happen is tingkah laku yang boleh membuatkan sesebuah perkumpulan itu tidak berfungsi dan hilang potensi untuk berkembang. Okay, there will have lah, dia takkan macam naik bukit tu terus saja you naik. Kadang-kadang akan tergelincir, ada macam akan terjumpa benda-benda yang anda tak puas hati, you know. Dia akan ada ups and downs. Itu yang kita kata ups and downs. Ups itu macam something positive, downs itu something yang macam menyajat hati. Bila ada penentangan itu, kita cuba membantu kelompok itu untuk menghadapinya. It's better to face it rather than deny. Kalau kita deny, kita kata sorry, okay. Benda ni lama-lama disimpan, dia akan burst, you know. Then when all this macam mana kita nak roll the kelompok dia nampak kepada kebijaksanaan facilitator tersebut. Kebijaksanaan tu dia tak datang baca buku tapi praktis. And soalan-soalan yang ditanyakan perlu soalan yang terbuka dan tertutup. Soalan terbuka adalah seperti what makes you to feel this? That means soalan-soalan yang tidak berbentuk jawapannya yes or no. Soalan-soalan tertutup adalah apakah nama anda? Okay, Sarala. Anda dah makan? Yes. So this is soalan tertutup. Normally soalan tertutup digunakan oleh pegawai-pegawai atau di mahkamah atau balai polis. Kalau dia dah ada dalam sesi, we try to have soalan terbuka or we try to have mix supaya klien itu boleh bercakap. And then dalam sesi, kita jangan berkutubah atau memberi ceramah atau nasihat sebab klien yang datang ni butuh fikiran stres. Dia tak suka kalau orang nasihat-nasihat ni.
So dia nak cakap, dia nak kita dengar dia cakap. Okay, band aiding. Ada tak ini band aiding? Ini adalah maksud satu konsep yang melibatkan penyalahgunaan sokongan. Bila seseorang, okay, contohnya dikata menghalang seseorang individu itu meluahkan atau melepaskan perasaan dan emosinya secara bebas dan sepenuh. Okay. Band aiding dia bila dia nak meluahkan perasaan atau dia nak cakap aja kita kata sudahlah you selalu macam ni. Sudahlah you ni memang suka buat lawak. Sudahlah, tapi kita tak baca niat dia kenapa dia minat. Ada orang dia terus boleh masuk kepada problem. Ada orang tu dia mengambil masa yang lama. So we try to give them time, try to ask, oh you suka buat lawak then we see what makes them to share this or to say this, okay? And kebergantungan. Kita try to wujudkan kelompok tu bergantung di antara satu sama lain. Kita tak nak like, without you, I still can move on. Kita tak nak macam tu. The one, that's fine in life. Tapi dalam sesi itu dia kena ada kekitaan. Itu yang kita panggil norming. So monopoli selalu ada satu orang ni dalam kelompok dia cuba dominan. So dia yang cakap banyak. Every time dia yang present atau dia yang kita try to facilitate. Okay, last class, okay, A dah buat, B class ni A. This is what kita try buat dalam you punya assignment ketiga role play tu bila anda role play dalam kelompok, saya suruh tukar-tukar peranan kan to avoid this monopoly system actually. Alright, serangan ke atas ketua kaunselor, this always happen. There are a few cases. Sebab itu saya cadangkan co-facilitator. Sekurang-kurangnya kita ada kawan untuk bantu kita. Sebab mereka 12 atau 6 ataupun 4 lawan 1. Apa kata kalau semua lelaki? Kita buat ni. Nanti dia rogol kita. Okay. Perkara yang perlu dilakukan oleh kaunselor pada tahap peralihan. I want you to read this one. And I want you to ask me question on this. Since anda semua tak ada soalan kan, saya nak anda buat baca ni. Topik 4 dan 5. Then tanya saya soalan. I'm done. Any question? I'm going to stop recording. Is that okay? Dah habis kan? Yes, Doktor.